Sebab I love Bandung. Tiba. Saya rendang daging. Rendang suri. Rendang ayam. Sebab saya suka ayam. Kalau Pak Azad dia suka daging. Daging lah. Rendang daging tu dia kena moist. Come on. Takkan rendang ayam. Rendang ayam tiap-tiap hari pun dapat kan. Daging of course. Sebab Nikki memang suka masak rendang. Dan asyik-asyik nak buat rendang daging. Because Nikki rasa combination dia dengan nasi impit tu dia lagi sedap. Rendang daging. Sebab I memang red meat lover. Walaupun dia kurang sihat, tapi dia sedap. Rendang daging. Lemang. Lemang. Kalau dua pilihan tu, Ira pilih lemang. Sebab saya memang lemang lover. Ah, itu saya tak boleh pilih. Come on lah. Okay lah. Lemang lah. Boleh lah. Lemang dia cepat buat kita rasa muak. Kalau ketupat tu kita akan boleh makan banyak sikit. Lemang tu kita cepat, kenyang, tak boleh dah. Lemang. Yes. Ketupat. Oh, saya kuah kacang. Nonton tak? Saya memang kalau raya, lemang, kuah kacang pun boleh jalan. Kalau bulan Ramadan, Ramadan semua benda selera. Macam tu lah dia. Kuah kacang. Dua-dua sebenarnya. Tapi the most kuah kacang. Sebab kalau makan lontong mesti nak ada kuah kacang. Kalau tak ada kuah kacang, saya tak pandang sangat lontong tu. Maksudnya the favorite tu kuah kacang. Alamak, kuah kacang lah. Makan dengan sate sedap oh. Tapi kalau lontong tu letak kuah kacang sedap oh. Aduh, lontong lah. Lontong. Kuah kacang dia macam manis. I tak berapa berkenan dengan makanan yang ada macam rasa sweet tu. Nikki tak berapa. And lontong dia ada macam masam-masam. Ya, sayur-sayur dan dia rasa masam tu Nikki memang suka. Because orang Kadazan ni memang suka dengan makanan yang nak juga campur limau, campur cuka. So I biasa dengan rasa tu. Lontong is my favorite. Kuah kacang. Oh my god, I know. It's so weird, right? I'm so sorry. Lontong. Oh, tu susah tu. Itu dua benda yang memang sangat hot item waktu bulan Ramadan kan. Jadi saya pilih tepung pelita lah. Sebab murtabak. Saya confident sebab kalau murtabak dia cepat sangat kenyang. Nanti kita nak makan benda lain tak sempat tepung pelita. Kuih pelita, murtabak because dia oily kot. Lepas tu dia heavy, banyak-banyak dalam tu. Alamak, mana aci tak kena. Tak kena murtabak dengan ni, mana kena. Saya ambil kuih pelita. Okay, sekejap, kuih pelita yang mana lah? Okay, murtabak lah. Kuih pelita, of course. Marah tau. Because I cari kuih pelita tu bukan hari raya je. Bukan musim raya. Even off musim raya pun Nikki macam, kan bagus kalau ada kuih pelita. Nak order. Siapa tahu kat mana beli kuih pelita yang sedap. So Nikki memang hantu kuih pelita. Mutabak, both okay. Semua okay. Makam, ngam je. Betul. Mutabak. Soya. Saya soya sejuk panas tak kisah. Cuma saya suka soya gula merah tu. Tahu, kita kadang campurkan soya dengan gula merah kan? Baik. Bandung. Sebab I love Bandung. Tiba. Sebab kalau bulan puasa, kalau air Bandung tu dia macam feel Ramadan. Macam tu. Tapi kalau ikutkan Ira tak minum manis. Suka soya. Tapi kalau bersesuaian Ramadan, saya pilih I vote Bandung. Bandung lah. Sirap Bandung. Itu wajib. Tapi Bandung itu kena susu lebih. Dia kena dia tak boleh pink sangat, dia tak boleh banyak sangat. Dia kena sedang-sedang je. Dia siap cantik je. Macam akak punya baju tapi lagi pink. Soya. Ayam pecik. Sate sedap juga. Cuma sate dah biasa kan. Kadang-kadang ni bila ayam pecik ni bila hiasan-hiasan dia tu dengan kuah-kuah dia tu dengan dia punya garing-garing warna hitam sikit yang terbakar, benda tu naik selera lagi. Ayam pecik arwah mak saya. Saya penggemar ayam pecik sebab kat arwah mak, arwah mami orang Kelantan kan. Tapi bila that's the best ayam pecik. Saya tak makan ayam pecik lain. Bila arwah tak ada, saya dah tak penggemar ayam pecik. So sate lah.
Sati lah, come on lah. Suri, wah tak minat bro. Ayam pecik tak minat. Come on lah, ayam pecik tak best bro. Dia kena sati juga, sati daging bro. Compare to sate lah. Actually, dua-dua pun. Tapi kalau nak pilih satu, I think ayam pecik. I suka dia rasa rempah-rempah tu. Sate, anytime. Any kind of sate. Ayam pecik, tiga ketul.